Okey, hampa yang minat Hot Wheels old school kan. Ni ada sebiji 1975 Datsun Sunny Truck V120. Yang ni yang apa? Tahun lepas punya kereta, boleh tengok sini. Tahun 2024. Tapi dia punya livery memang cantik gila. Nampak ada nombor 58. Lepas tu livery Hot Wheels kat situ. Nampak ada logo bulan, bukan bulan, apa, bumi kat situ. Ni Datsun tau, Datsun Sunny Truck. Nampak detail dia. Ada bag kat belakang. Depan dia komplit ada lampu. Belakang, bawah base chrome. Tapi bukan besi lah, ni plastik. Okay, so siapa yang minat kereta old school, aku letak link kat sini boleh dapat kat situ lah. Sumpah lawa ni. Dia punya, yang buat dia cantik tu, dia punya biru tu ada bling-bling. Ataupun metalik lah nampak. Sport ring 3 batang, kai dia pun lawa dah. Okay, so ada benda nak tanya, boleh komen kat bawah. Aku memang recommend lah hampa buat collection untuk Datsun ni. Okay.